عليك انا udah lama full house lama dah ada kan ha. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Selamat pagi-pagi, guys. Jadi hari ini aku berada di kawasan pantai, guys. Niatnya nak mancing ikan lama. Harap-harap ada manis-manis lah pagi ni, guys. Sebab cuaca dah elok. Ombak pun dah jernih sikit airnya. Kita tengoklah pagi ni, guys. Ada hasil manis-manis ke tidak. Okey, jom. Kita mancing dulu, let's go. Jadi aku nak try pakai Apollo umpan uki-uki sabiki pagi ni, geng. Pagi ni aku nak try saiz 8. Okay, okay, jom. Ada ikan dah. Alhamdulillah. Apa ni, geng? Huh.
Dah lama, full house. Lama dah ada, geng. Ha. Kecil-kecil pun. Sedap juga ni. Mantap, mantap. Sai-sai halus je, geng. Apalah. Aduh, manis. Waris sebelah bini aku bagi. Dia buat macam kolam 12 kaki. Kita nak hanyakan kajian dia. Moga-moga ada manis. Jom. Moga terus hanya. Sedap. Benda kasih. Ada, geng. Oh. Boleh tahan saya, geng. Lama. Alhamdulillah. Huh. Alhamdulillah. Dah lama, geng. Ada guys. Ada guys, ada guys. Dua ekor, geng. Kami naik. Mantap. Kita ikut ni dulu. Alhamdulillah.
Mantap, geng. Say hello. Lama. Anak lama, geng. Sen. Cek ni, buat upah sedap kan. Terlepas balik lah. Oh, besar menjadi monster. Sembilan karang ni terlepas. Ikan ni kita lepas balik ke? Aduh, halus geng. Halus. Kecil sangat ni, geng. Terlepas alih. Oh. Kecil. Okey, geng. Siap. 3 batang panceng. Kita tengoklah hasil pagi ni, geng. Macam ni lagi, geng. Macam 9 lagi. I'm
walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Oh, buta ada juga. Ada yang makan minyak-minyak. Oh, buntal. Buntal. Buta-buta lah. A few moments later. Oh. Gorgon. Oh, sai. Oh, sai tadi. Oh. Sai ke dulu, geng. Oh, sai. Sai padu. Oh, banyak umi. Banyak umi. Allah. Sekali kok. Oh, banyak umi. Mana banyak umi yang lain? Umis. Lagi banyak lagi. Sambil-sambil tadi, geng, ada apa? Maritim tadi datang bagi surat, geng. Kempen kesedaran keselamatan maritim, pastikan ni langkah-langkah keselamatan lah kalau nak turun ke laut. Geng. Okay, geng. Jadi cukuplah setakat pagi ni, geng. Adalah hasil manis-manis tu. Cuaca dah makin panas ke? Okay? Makin panas. Jadi inilah hasil, geng. Setakat pagi ni adalah glamour dengan ikan duri, geng. Bolehlah buat laut, geng. Boleh sekali kau, geng, orang kata. Ada manis-manis. Okay, geng. Semoga kita berjumpa lagi di next vlog dan next try. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.